Fenomena kejayaan yang diraih gergasi kelab bola sepak iaitu JDT telah membuka mata ramai pihak akan kepentingan pembangunan, penstrukturan dan pengurusan bagi sesebuah kelab. Tidak dapat dinafikan, kemenjadian pasukan JDT hari ini adalah bertitik tolak daripada hasil usaha serta buah fikiran daripada TMJ. Pemilik kelab JDT, Tuli Yang Maha Mulia, Tunku Ismail Idris TMJ, dalam satu kenyataan pada semalam menjelaskan bahawa hanya individu-individu yang bijak sahaja yang percaya akan projek bola sepak yang dibangunkan JDT. Saya rasa orang yang bijak sahaja dapat menilai projek bola sepak Johor Darul Takzim. Ramai dalam kalangan penyokong Malaysia, majoritinya bukan penyokong Johor, menyatakan bahawa pemain bola sepak harus bermain di luar. Tunku Ismail berpendapat bahawa tidak menjadi satu masalah bagi seseorang pemain bola sepak memilih perjalanan kariernya untuk bermain di mana-mana kelab yang diminatinya. Ianya terpulang kepada keputusan pemain itu sendiri untuk bermain di liga tempatan ataupun luar negara. Liga luar negara itu turut tidak menjamin kejayaan seseorang pemain, bahkan usaha serta kesungguhan sendiri itulah yang membantu dalam memperoleh kejayaan. Baru-baru ini, pasukan Malaysia telah melayakkan diri ke pentas Piala Asia menggunakan seramai 15 orang pemain JDT. Seorang pun tak bermain di luar negara. Jadi saya tak nampak main di mana-mana itu sebagai satu masalah, tegas TMJ. Sampai di sini sahaja video untuk kali ini. Sekian, terima kasih.